Pengendali Kuala Lumpur FA Yusri Cik Lah mengakui kemelut kecederaan yang melanda skuad kendaliannya banyak merencatkan persiapan pasukan menghadapi saingan Liga Malaysia 2019. Tambah Yusri, seramai 7 pemain tidak menyertai siri latihan pramusim dan ada yang bakal terlepas perlawanan pembukaan menentang Pahang pada 1 Februari depan. 7 pemain berkenaan adalah Ahmad Jufrianto, Azri Cucu, Guherme Dipola, Syazwan Syahlan, Solihin Mamat, Alif Syamsuddin dan Khair Jeffrey Jones. Apapun kombinasi masih lagi tercari-cari kerana ketiadaan keseluruhan pemain dalam satu masa dan belum lagi saya dapat menggunakan keseluruhan pemain dalam satu perlawanan persahabatan. Perlawanan persahabatan melibatkan KLFA kini hanya berbaki 2 atau 3 perlawanan sahaja. Justeru beliau terpaksa menampilkan barisan yang benar-benar berkualiti. Pada masa yang sama, bekas jurulatih Kelantan itu juga mengakui kehilangan Syazwan Andi Ishak cukup dirasai namun masih mempunyai calon bagi menggantikan posisi Syazwan iaitu Fitri Omar.